Murid-murid, selamat sejahtera. Ini Cikgu Teo. Okey, saya Zhang Lao Shi, Cikgu Teo. Hari ini kita nak belajar kata ganti nama diri. Jadi, ren cheng dai ming shi. Dalam bahasa Cina pun ada wo, ni, he, ta. Saya, kamu, dia. Wo, ni, ta. Saya, kamu, dia. Wo, ni, ta. Saya, kamu, dia. Wo, oh, sorry, 不好意思，唱太久了。OK， 现在我们来看一下，这里简单介绍几个 kata ganti nama diri。有些同学很厉害了的，那不用紧，很厉害也是要看，很差的也不用紧，你看了你就会了。OK， 来，我现在简单的介绍一下几个。其实 kata ganti nama diri 有很多种 ，ada berbagai jenis kata ganti nama diri。Tapi hari ini saya cuma memperkenalkan beberapa yang basic， yang mudah dulu ya。Kata ganti nama diri, 人称代名词。Pertama, 咻，第一人称代名词。Kata ganti nama diri, 指的是自己的，讲自己的 ，OK。那么呢，包括了 saya, 我 ，kita, 我们大家，和 kamu, 我们 ，OK。那么呢，第二人称代名词呢，是指着对方的，就是你和别人在讲话的时候。对，跟别人讲话的时候，你一定跟他说用的你用的用词。那么你叫对方什么？你没有理由叫对方哎哎哎阿布阿告啊，有名字当然是叫名字啦，当然。但是你没有理由每个对白都叫名字嘛，对不对？比如说我讲阿丽莎，嗨阿丽莎，阿巴嘎巴，阿丽莎ada makan啊，阿丽莎 pergi mana？ 啊 hari itu saya nampak Alicia， 啊 bawa Alicia， 啊 itu kakak Alicia， 啊 dan makcik Alicia。我一直讲阿丽西亚，阿丽西亚就很烦了。但是我们把它阿丽西亚改成嘎木的话，就稍微好听了。Hi， 阿丽西亚 ，kemana kamu pergi？ Hari itu saya nampak kamu bawa adik kamu dan makcik kamu。你看就比较好听了。OK， 第二个呢是阿瓦，你呢？很多人会觉得说比较不客气的。OK， 通常比较熟悉的人会用阿瓦啦。Kalian，OK，、okay? 还有嘎木其实也是一样啦。OK，Kalian、okay? 呢就是你们。OK， 讲你们。OK， 那么现在我们来看第三人称代名词呢，讲的就是别人。OK， yang ketiga， kata ganti nama diri ketiga。OK， 这里面包含了 dia， 讲别人的，不是在你面前的人，在别的地方的人。OK， dia 他 ，mereka 他们，还有一个你们也会的，如果我们讲的他，那个他是尊敬的他。比如说是讲着别人的爸爸啦，还是讲着老师啦、医生啊，这些比较需要尊重的人呢，那么我会用什么？用什么？对了，用 beliau。OK， 但是我这里没有讲 beliau 啦。OK， 现在我们来看第二面，这里呢有几个简单的练习给你们看一看。好，这里第一个这个人呢名叫吉宏。OK， 他在说话了。Nama teng teng teng吉宏。哦，我再看第二题。Itu kawan-kawan saya. Nama ialah Ali dan Mutu. Okey. Ali dan Mutu keluar. Inilah Ali dan Mutu. Kawan-kawan dia. Mutu, teng teng teng, nak ke mana? Mutu pun jawab. Jihong ajak saya bermain. Jom mari teng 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 pergi sama-sama. Okey, di sini terdapat 4 pilihan jawapan. Kamu, saya, mereka, kita. Okey, kamu tadi cikgu sudah pernah cakap. Sudah cakap tadi, kamu ialah ni. Saya, wo. Mereka, tamen. Kita, woman, tajia. Okey, faham ah? Okey, jadi jawapan pertama. Nama apa Jihong? Jawapannya ialah? 5 miau. 5 saat dari sekarang. 5, 4, 3, 2, 1. Okey, jawapannya ialah? Nama saya Jihong. Bagus, bagi mereka yang betul. Salah pun tak apa. Sekarang kamu sudah tahu kan? Nama saya, 因为他在讲的是他自己的名字，所以 nama saya Jihong 不可以讲 nama kamu Jihong， 因为他在讲他自己啊，对不对？你看他在讲他自己，他就是 Jihong 啊。OK， 第二个， itu kawan-kawan saya. Nama OK， kawan-kawan saya 就是讲着他们了。现在他在跟我对话，他在介绍他们别人了。他们是哪个答案？ 5 saat daripada sekarang。Apakah jawapannya? 5, 4, 3, 2, 1. Jawapannya ialah
Eh, kenapa dia pergi nombor tiga pula? Wow, wow, wow. Okey, tak apalah. Ini sudah bagi jawapan. Okey, Mutu kamu nak ke mana? Okey, Mutu saya ke nali. Now, 因为他在跟 Mutu 说话. Okey, 没关系. 我再给你们看吧. 刚才的第二题的答案是 mereka. Okey, mereka ialah Ali dan Mutu. 他们. 那么第三题, 为什么我们用 kamu nak ke mana ne? 啊, 徐慧, Ali 为什么要用 kamu? 因为 Ali 在跟 Mutu 说话, OK, 他在和 Mutu 说话, Mutu 就是他的对方, 他在面对面, OK, dia sedang bercakap dengan Mutu, jadi dia panggil Mutu, kamu, ha, OK, jadi apa jawapan pula Mutu? Jihong ajak saya bermain, jom mari, ha, mari kita, hasil mari kamu, jawapan tinggal satu saja, 只有一个答案, 那就是 kita, 对了, OK, 那么意思说, 他, 跟阿丽说，他们两个一起，他约阿丽一起呢去找基宏 ，OK？ 所以为什么不要用 gami？ 有人讲过，老师不是 gami 吗 ？gami 也是我们呢、啊。那么 gami 跟 kita 有什么分别 ？OK？ kita 呢是讲我们大家，包括听的人，包括对方一起。那么 gami 呢只有我自己的和我自己的一些人。 跟对方听的人没有关系的。现在呢 ，Mutu 呢要阿丽和他一起去，所以他是一 gang 的，一起的。所以呢，他这里要用 kita。OK， 现在我们来读句子啦。Nombor satu， nama saya Chihong. Itu nombor dua， itu kawan-kawan saya. Nama mereka ialah Ali dan Mutu. Nombor tiga， Mutu， kamu nak ke mana？ Empat。 Chihong ajak saya bermain. Jom mari kita pergi sama-sama. OK, 我读一遍了。现在你们跟我读一次, OK? Nombor satu, nama saya Chihong. OK, bagus. Nombor dua, itu kawan-kawan saya. Nama mereka ialah Ali dan Mutu. OK, bagus. Nombor tiga. Mutu, kamu nak ke mana? 这里要稍微高一点,因为它是问人. 刚刚给他答案,是阿爷答案. OK. 好, bagus. Nombor empat. Chihong ajak saya bermain. Jom mari kita pergi sama-sama. OK， 那么大家都读得很棒了 ，OK， 那么现在呢，我的课已经完了，短短几分钟，那我相信你们也很容易吸收吧。我、你、他、我就是第一代名词，讲的全部是自己的。那么呢，你呢，就是嘎木啊，那些嘎木就是讲的对方的 ，OK， 第二人称代名词 ，kata ganti nama diri dua，OK， kita， 不是那个 mereka， dia， 他们。 他就是第三方的，就是别人的 ，OK？ 好啦，那么你们如果还想要知道的话，你们可以看回这个 video， 或者是看回老师给你们的那个一些拉丁汉很大 ，OK？ 等一下能记得完成我的功课啊，谢谢大家。